Boleh, aku suruh aku panggil lah. Nanti kawan kau boleh panggil lah. Kat tu dulu, dia datang, sekejap. Tu kat mana? Kat tu je? Haa. Tak asyik. Tu kau buat lah. Tu gambang. Oh, tak kena tangan apa? Dia bayar sebab dia tak ada lesen, maksudnya tak ada permit, tak ada stiker. Kau tu nak pakai mana? Pakai kat UMP juga. Tapi tak boleh buat turun situ, melampau lah. Kau kena minta stiker dulu lah. Ya, eh. Ya. Tengah aku. Tak boleh. Dekat dua kali. Boleh. Apa dua kali? Nak buat body body. Kita nak hantar motor ke Pahang sekejap. Boleh duduk dulu. Boleh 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 boleh. Kita angkut malam ni pagi esok baru hantar. Ambil sana mangsa ni ke? Ha, sana mangsa ni. Ada kunci tu kau ambil dulu ni. Mana ni? Kunci dekat tinggal tu. Wei, ambil aku cabut dulu kunci. Eh, tak ya. Elok, kunci bu, ampura itu. Takut esok tinggal kunci itu, kau nak kunci balik. Ampura itu. Tak payah nak pegang, kau pegang. Kau temut kau. Esok tinggal pula. Ya, ni. Tarik. Okey, kita nak pasang lock. Tarik bu. Bulan pun tak ada. Ni, mai, bik. Bagi duduk. Tak payah nak gulung-gulung. Tak payah nak gulung-gulung, bagi sama tadi. Okey, hanya pelih. Pelih, lock. Mengulang. Habis apa? Tarik belakang. Oh, lock itu. Tarik belakang je. Tarik. Gitu. Duduk, tekan dulu. Lepas tu, tarik tali keluar. Ya. Kau buka gabe. Kan? Ni ada dua ni. Ni ke sini. Ni tekan sana. Dulu tekan. Lawa. Sama ke apa tu juga. Tarik lain. Tak demo pun. Okey. Okey. Dah. Ni kakak habis. Buka dulu. Kakak habis kan ni. Ni. Tekan dulu. Tekan berapa lagi? Apa sana lagi? Tekan dulu. Oh, macam tu. Boleh balik. Lock balik, lock balik. Main balik. Dah. Oh, dah. Dah. Okay, nak syok. Tadi pun sama. Tadi pun sama. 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 Okay. Demo on dulu dia. Ya. Cancel tak? Assalamualaikum. Selamat kembali ke my channel. Okay, hari ni kita on dulu dia. Kita nak hantar kita punya motor anak kita. Jalan jam pula hari ni, kita dah buat anak gajah hari ni. Anak gajah ni menu tia sikit. Sabar. Ni kita masih berada di highway Sungai Besi. Ada ni kereta hari ni. Dah buat minyak auto sedap sikit. We'll be right back.
makan di KS Teratuk Gajah Temeluh. Masih tu makan berat. Kita dah sampai. Dah turun. Ya, pasti tak biasa. Dia nak pergi dah. Nak pergi dulu. Bau dia. Okey, motor dah sampai ni kat sini. Tak. Motor dah sampai, senang lega kita. Settle.